Udah, kita main LS lah. Okay, kita try hard sikit lah. What? We don't care about opponent. Yes. Oi, budak ni minta tu. Budak ni minta tu. Majar dia. Apa kita nak kata kepada dia? Alamak, aku nak try hero tu. It's time to get serious. Oh, I'm gonna be dead. Aduh. Aku boleh. Baik, betul. Aku akan mati. Aku akan. Oh, okey, okey. Sakitnya. Allahu Akbar. Udah mati lagi sekali tu. Aduh, Fazrul. Okey. Nak gua. Apa tu? Tak ada ulti. Patui. Mati. Okey, bro. Oh, Fazrul tak payah tu. Tak perlu, Fazrul. Tak boleh tu. Okay, bro. Aku baru tahu tu kenapa next scene dia dapat 2 HP. For real, man, ha? Aku baru tahu kenapa next scene bila kill dia dapat 2 HP. No. Sebab lama dia last scene dia. Okay. Hop. Apa? Yes, man. Baik. Cun. Weh, dia ada Blackstone ni, man. Dia ada Blackstone. Sumpah lah, budak. F is this. Aku pun terkejut tu. Allah Akbar. Weh. Oh. Aku caw. Blackstone, man. Tupin, guys. Kan bubus. Nampak. Oh, boleh deh. Lemak. Bukan kau ke? Mau. Go. Next one. Lawan dia. Fast bomb. Chow. My man. Chow. It's okay. Enemy spotted. Ini apa? Ini desilator. Sabar. Boleh try susu. Aku ni. Gua pergi. Pukul sen. Baik. Oh, hilang. Macam gitu, Fazrul. Cun. Oh. Aku dapat pisau tu. Lemak. Shot tadi mati macam mana? Guys. Oh, cun. Bye. Mana sniper? Aku nak toss dia. Oh, sniper. Tak pergi ulti. Macam orang ni ulti. Ada apa? Dah pakai spell lah. Boleh kot. Dia tak ada ulti eh budak ni. Dia tu. Wild way. Oh. Let's go bro. Gerah. Ber. Sniper. Oh tu dia. Aku nak PU boy. Boleh ikut. Oh, kau berani lawan aku Berani lawan aku Main doi ya sih. Main doi ya. Ibetrol. W. Oh, dah nak mampus tu ni. Ya. Oh, ya sih main doi sumpah lo. Sayang dia. Oh. Boleh.
Aku tak nampak. Okey bro. Alamak. Baik, baik. Baik, sentry yang baik, sentry yang baik di situ. Sentry baik di situ. Sentry yang baik di situ. Pencuri nyawa, pencuri nyawa. Cuba. Cuba. Esko boleh, esko boleh. Sniper tu pun boleh, kalau nak all out. Mana? Sniper tu kat high ground. Jalan terus masuk Ah, hilang dia. Wah, aku tak expect lah. Macam gitu. Tak pergi main down ke? Oh no! Our friend, our friend! Boleh ke? Alamak, tak mati. Pukul dia, betul! Apa yang aku buat dengan situ? Okay. Oh no. Nak masuk, nak masuk. Oh, mari. Astaga dia man. Mati tu. GG tu dapat. Oh, ada lagi. Oh, dapat juga eh. Sempat dia ni. Buat income. Okay bro. The enemy's bottom tower has fallen. Nampak tu, alamak. Nampak tu, sniper tu. Nampak. Cuba, cuba. Dalam tu. Cuba, boleh ba. Yelah, aku tengok bagi vision ni. Hey, come on. Tua. Okay, all good, all good. Oi, aku jaga guys, sini lah guys. Okay. Oh, berani dia, eh. Mana mau lari bro? No way to run bro. No way to run bro. Allah abah. No way to run bro. Tu sempat aku ni. Haa, Zerul. Zerul. Matu-matu tadi. Haa. Oh, yo. Eh, tu dia ni. Dia takutkan enemy tu tadi. Baik, weh. Kau kata echo tu dia, habis lah. Mati tu. Bah, free kill lah, free kill. Sorry bah, sorry bah, sorry bah. Aku tak nampak dia bah. Apa jadi tu? Amat sakitnya. Mudah tu free tu eh. Okay. Yes, master. Dia dekat dengan batu. Oh, dia TP tu. Kita cari, kita cari, kita cari. Kita cari, kita cari dia guys. Masa dia terkejut eh. Oh, tak balik tu eh. Kena ready nak food. Okay bro. Okay bro. Okay bro. Okay bro. Kau boleh cawak. Hey, tuan tak nak go lah. Kenapa? Saya dah stop ni. Kita dah tak ada apa-apa. Tapi dia pakai PKB tu lah, PKB tu. Kalau kau nak jump tadi je. Haa tu. Next one. Gila. Ban. Boleh kot. Oh
Di manakah aku? Aku hilang sama dia. Eh, malang tak leveling. Holy shit. Oh, sagi. Kembali sama Allah. Oh my god. Dah. Aku nak balik orang lain tau. Dia ada ending sebelah aku. Yes. Oh, dia dah ni lah. Ya tu, teriak dah. Wow. Eh. Dia. GG. Orang yang